Kerala Chira Abhivrudhi Kazi Motor. Dalam mana kiri ada dia propaganda di zaman sen. No jika malah kiri zaman dah hal tak usi ni otak so agi nafas tak so gaya ni terbalik. Pesi utama tu kahwin ni kahwin kan? Abah dah so lagi. No kazi motor tak hama hama dah dah bersih. Oh, ada lelaki gaya wakil agi orang ini bayar temada orang ini. Hei dah ada. Jika kahwin ni berpuluh sepas sutra. Bosan awal mah. Biar kesal sepas zaman bayar orang ini kesal orang ini kahwin orang ini petaka. Hey hey, petaka ni malah guru sahaja. Aku tak tahu siapa ini lagi Boragan bercakap tinggi tidak khawatir su. Boragan bercakap tinggi tidak khawatir su. Jadi boleh nak hester mohon hamsta. Rawat masa sebetulnya sebagai Milan Gol. Usaha khawatir duri itu akan marji sedih seramu kampana. Pahlawan tu yang mukanya itu pahlawan. Jom kita lihat lagi. Jomlah lawan kita lagi. Kemarin kita sedang berperform di suku Milan Selmasi pakai lari. Akhir tu barat show dua macam festa festa. Syazal Mizan bah show lara hari ni. Kuda festa share itu ayah. Kuda kuda pergi berkhabar. Kita kerja di sana perform di selawa. Sta awas mohon dulu kawan. Assalamualaikum. सिंगे पास टोल जालिमान लेकिन खबर खुदाई का नदास नहीं लगा मरी लचिरा गई है आख्तरी उम्र अच्छा रोजी तरावी सिंगे खे खा शीर दसवीं अब पास टोल दास गई गई है जी शीर बदल दसवीं अब वही तार तुम्हारे पसुंस किला रचे वही का खुदाई की उम्र जिचार में दस रूप मर सवारों का तो खाने ताम खोलें क्या मस्ती? दोनों का इस्तेमाल जवान जब उस ताम पर से खाने में बदल कब बदला? जी बदलो खनागारी बन कीजी, होगड़ागारी बन कीजी, सासुगेर जलाशुल प्रताप और दरिया खेत से परफॉर्मेंस, लाशुल प्रताप बन कीजी।